Scavengers Hunt merupakan permainan yang berbentuk kinestatik serta merupakan permainan abad ke-21 atau lebih dikenali sebagai PAK21. Permainan ini memerlukan tiga kumpulan, selain itu, soalan-soalan yang diambil berasaskan tajuk pelajaran 8 iaitu penciptaan manusia, bukti kekuasaan Allah SWT. Masalahnya ialah, yang pertama, murid mudah mengantuk di dalam kelas. Yang kedua, murid tidak fokus di dalam kelas. Yang ketiga, ramai pelajar yang mempunyai gaya belajar kinestetik. Dan yang terakhir, murid tidak ingin mengambil tahu tentang pelajaran yang dibelajar. Objektif bagi permainan ini pula ialah, pertama, mengelakkan murid mengantuk di dalam kelas. Kedua, dapat memupuk sifat kerjasama dengan ahli kumpulan bagi menyelesaikan soalan. Yang ketiga, murid dapat memahami pelajaran 8 iaitu penciptaan manusia bukti kekuasaan Allah SWT. Cara bermain permainan ini, pertama, murid perlu membaca pelajaran 8 selama 5 minit. Kedua, murid akan dibahagikan kepada 3 kumpulan. Yang ketiga, setiap kumpulan akan diberikan satu kertas untuk ke checkpoint yang pertama. Yang keempat, setiap kumpulan perlu bermain satu permainan sebelum menjawab soalan yang telah disediakan. Dan yang kelima, kumpulan pertama yang tiba di checkpoint terakhir ialah pemenang. There's no good way. I'm chasing fire when I'm running after you. You got the something that I never wanna lose. Yeah, it's like the answer when the song's over.